Okey, hari ni kita nak masak nasi goreng Cina. Okey, mula-mula tumiskan bawang putih yang ditumbuk halus. Gorengkan bawang putih tu sampai dia warna kuning. Lepas tu pecahkan telur sebiji. Telur bolehlah guna 2 biji ke, tapi saya guna sebiji sebab untuk seorang makan je. Satu portion je. Okey, lepas tu masukkan udang. Kalau tak nak guna udang pun boleh guna isi ayam, optional. Ikutlah mana-mana punya cita rasa kan. Lepas tu masukkan nasi putih. Ni untuk portion seorang makan. Lepas tu gaulkan nasi putih sampai dia sebati dengan udang dengan telur tu. And then next, masukkan oyster sauce. Oyster sauce ni jangan masuk banyak sangat, takut dia terlalu masin. So agak-agak je. Okay, agak-agak cukup rasa. Okay, gaulkan sepati. Okay, lepas tu masukkan sayur campuran yang frozen, yang ada carrot, jagung dengan kacang hijau. Okey, kalau nak masuk banyak pun boleh, tapi saya masuk sikit je sebab seorang makan je. So kalau macam banyak sangat takut tak sedap. Okey. Lepas tu saya letakkan sedikit garam. Garam ni pun agak-agak, jangan banyak sangat sebab kita dah letak oyster sauce. Nanti masin sangat tak boleh makan. Okey, and last, nasi goreng Cina siap untuk dihidang. Okey, lepas tu plating lah cantik-cantik. Letaklah udang tu dekat atas nasi. Jangan tenggelamkan dia dengan nasi. Nanti tak nampak pula udang tu. Okey, so it's done. Sedap tak? Selamat mencuba.